Baik, assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. Jadi live pagi ini adalah lanjutan kepada isu menteri buat kecoh di KLIA. Ya, jadi selepas saya membuat live semalam, ada timbul persoalan ini. Ya, persoalan yang saya akan bincangkan hari ini dan juga menerusi perbincangan saya dengan 2-3 pihak. Jadi saya rasa elok saya beri penjelasan secara universal kepada semua supaya anda faham pendekatan saya, pertimbangan saya, persoalan-persoalan yang ada pada diri saya dan kemungkinan salah faham rakyat berhubung dengan isu-isu sebenar yang berbangkit. Jadi jika audio jelas, boleh tolong maklum kepada saya. Baik. Jadi sebenarnya mungkin ramai terlepas pandang, ya, bahawa di dalam isu menteri yang didakwa melakukan kekecohan di KLIA, ada tiga isu berasingan, ya, yang ada di antaranya saling berkait dan ada yang tidak berkait. Okey. Jadi pertama sekali adalah isu menteri buat kecoh. Okey. Jangan libatkan isu rasuah immigration. So sebab semalam bila saya buat live, saya cerita babak isu pokok. Jadi saya kata ada tiga isu pokok. Isu pokok pertama yang saya kira semua sedang lari jauh daripada adalah isu menteri buat kecoh. Ya, isunya menteri tu buat kecoh ke tidak, ya, itu perlu disiasat. Kenyataan-kenyataan pihak-pihak berkaitan, siasatan yang perlu dijalankan untuk mendapat maklumat, itu isu pokok pertama. Kemudian isu pokok kedua adalah pelanggaran protokol, ya, berkenaan dengan PAS menteri yang saya akan sentuh sebentar tadi, dan kemudian Anthony Lok buat kenyataan. Dan isu ketiga adalah salah guna kuasa yang mungkin telah berlaku, ya. Ada mengapa menteri tidak melaporkan awal-awal ada kononnya rasuah, mengapa dia 2-3 kali dia ambil tindakan secara sendiri, ya. Dan mengapa dia tidak memaklumkan kepada Menteri Dalam Negeri dan sebagainya. So saya dah bincangkan isu-isu pokok. Jadi ada pihak yang telah membangkitkan bahawa bila anda bercerita berkenaan isu pokok ini, kita perlu lihat kesahihan laporan asal media Bebas News. Dan mungkin Bebas News, cara dia laporkan mungkin berat sedikit kepada menyerang menteri. Okey. So, pertama sekali dalam isu ni, dalam apa yang dibangkitkan ini, itulah sebabnya isu pokok pertama adalah buat siasatan. Dan di dalam bahasa Inggeris, siasatan ini kita panggil discovery. Dia memang siasatan tapi lebih berupa mengumpul maklumat. Daripada KLIA, daripada immigration di KLIA, daripada pihak-pihak lain yang mungkin terlibat. Kemudian mengenal pasti protokol-protokol berkaitan dalam KLIA, immigration dan sebagainya. Semuanya perlu dikumpulkan, discovery proses untuk mendapat tahu apa yang berlaku. Sebelum kita lanjutkan kepada cadangan-cadangan tindakan yang wajar diambil. So itu pertama. That's why saya kata itu isu pokoknya. Dan kedua, mana-mana pihak yang mempertikaikan laporan asal, komen saya beginilah. Okey. Apabila anda ada pertikaian dengan laporan, maka anda sudah pun membuat keputusan awal yang mungkin tidak berasas. Kalau saya baca satu laporan dan saya ambil laporan itu tanpa emosi, tanpa apa-apa pertikaian, dan saya berkata perlu ada satu siasatan discovery untuk mengumpul maklumat kerana laporan dah keluar, seperti mana yang saya beritahu, itu betul. Itu objektif. Itu bukan beremosi.
kalau kita sudah kata laporan ni nampak macam dia menyerang menteri atau laporan ni nampak macam dia menyerang immigration, kita sudah pun membuat beberapa keputusan yang premature. Kita pun sudah mengambil pihak dalam konteks tertentu. So, kita tidak boleh membuat rumusan premature. Kita tidak tahu macam mana pemberita mendapat maklumat dia, siapa yang memberi maklumat dia. Barangkali pemberita sudah ada bukti atau berada di tempat kejadian dan melihat dan menilai sendiri. So, kita tidak boleh memihak. Kita cuma ambil itu sebagai laporan berita as is. Ia wujud, itu laporannya dan kita tidak memihak. Tapi kita minta discovery atau satu siasatan. Itu yang betul dan itulah yang telah saya syorkan sebagai isu pokok pertama. Dan itu juga telah dibincangkan oleh saya bersama Muhammad Hanif Katri Abdullah dalam satu sesi yang kita lakukan. Apa-apa perbincangan lain berhubung dengan isu itu, laporan itu hanya menjadi rumit dan tidak akan membuahkan apa-apa hasil, sama ada perbincangan di media sosial atau perbincangan peribadi beberapa individu. It's not going to go anywhere. Okay, so kita tidak boleh mengambil pihak. Dan mungkin ada pihak yang menyukai Pakatan Harapan dan menteri-menteri dia. Ada pihak yang mungkin tidak suka Pakatan Harapan dan menteri-menteri dia. Itu peribadi masing-masing. Nobody can say you are right, nobody can say you are wrong. Tetapi jangan dilibatkan dalam isu ini. So dalam isu ini, laporan dah keluar dan laporan berbunyi seperti mana ianya keluar, dan kita perlu ada discovery atau siasatan untuk mendapat maklumat lanjut. Itulah caranya kita perlu berbincang secara objektif. Okay. Kedua, bila kita dah dapat maklumat, kita nak pastikan kesahihan dakwaan berlaku kekecohan. Adakah menteri melakukan kekecohan? Dan untuk itu, kita perlu, seperti yang saya beritahu, kumpul maklumat daripada semua pihak. Sebab kalau kita dengar menteri, dia tak lakukan kekecohan. Gambaran yang diberikan, semuanya aman dan damai. Tapi kalau kita lihat immigration, dan immigration telah membuat laporan polis lebih awal daripada menteri. Dia dah buat laporan polis dan laporan polis dia agak terperinci kalau anda baca. Gambarannya, menteri buat kecoh. Menteri telah ugut pegawai immigration. Menteri telah ugut, kamu akan diturunkan pangkat dan sebagainya. Menteri telah melangkaui batas. Menteri telah memfitnah ada rasuah 3,000. Jadi berbeza. Ya? So kita nak tahu ada tak kecoh berdasarkan laporan. Sebab ada dua versi yang berbeza. So selagi tidak ada discovery atau siasatan untuk mendapat maklumat tepat, menteri-menteri seperti yang disarankan oleh Muhammad Hanif Katri Abdullah dalam sesi dia bersama saya, elok kunci mulut. Sebab yang buka mulut memberi maklumat yang tidak betul, iaitu Anthony Locke. Ini nak masuk isu pokok kedua. Anthony Locke kata semua menteri ada pas VIP. Jadi gambaran yang diberi oleh Anthony Locke adalah laporan media itu tidak betul. Bahawasanya menteri itu telah melanggar protokol, dia telah masuk tanpa pas immigration. Sebenarnya, awak ada pas VIP ke tidak, awak tidak boleh buat airport tu macam rumah awak sendiri, Anthony Locke. You kena pastikan keselamatan terjamin. Anda tetap perlu berurusan dengan security, immigration dan sebagainya dengan cara yang hormat menurut protokol untuk keselamatan, sebab itu pintu masuk luar negara dari orang-orang luar. Ini adalah isu kedaulatan. Ya, keselamatan yang cukup penting. So there is no such thing or senang mereka ada pas VIP. Jadi esok seperti mana yang telah dipetik ya, sumber dari dalam airport tu, pekerja airport yang dipetik oleh Malaysia Gazette, esok Menteri Pendidikan ada hal dia meluru masuk, tak payah nak hirau immigration, oh saya ada pas VIP. Anthony Locke, saya tak tahu dia pakai logik mana a common man boleh faham bahawa Anthony Locke merepek. Okay, so kunci mulut. Sebab proses mendapatkan maklumat belum selesai atau tidak pernah diumumkan.
Anthony Lau ada maklumat penuh tak? Ada di situ tak? So kunci mulut. Okay, dan dapatkan dulu maklumat, because your statement is premature and wrong. Okay, alright. So ini tidak memihak. Kita bukannya memihak menteri, kita bukannya menentang menteri, tetapi kita hendak maklumat. Kemudian masuk nombor tiga, dakwaan menteri ada rasuah. Di sini ada dua isu berasingan. Satu berkait iaitu adakah menteri melihat sendiri ada rasuah? Adakah menteri itu ada bukti berlaku rasuah melibatkan pelawat China yang dilaporkan di media tu? Ya? Sebab kalau dia nampak dia ada bukti, dia ada maklumat sahih berkenaan dengan immigration dan pelawat yang dimaksudkan dalam kes yang tular ni, maka dia perlu tampilkan bukti itu kepada pihak berkaitan. Ya. Ha. Atau dia tak ada bukti. Ha, ini yang kedua. Dia tak ada bukti, dia tak lihat rasuah tu, dia tak ada maklumat berkenaan rasuah melibatkan pelawat itu, cuma dia ada maklumat secara am immigration terlibat dalam rasuah, itu perkara lain. Jika menteri itu ada maklumat berkenaan dengan kelakuan rasuah melibatkan immigration secara am, bukan spesifik kepada pelawat dari China itu, itu isu berasingan. Jadi jika menteri sebut, saya dah dapat tahu berkenaan dengan isu rasuah immigration, ya, immigration minta 3,000, tetapi ianya tidak ada kaitan dengan pelawat yang dilaporkan oleh media bebas news, ia tidak ada kaitan dengan lawatan menteri itu ke airport untuk cuba membebaskan tahanan dari China itu, dan di dalam lawatan menteri itu ke airport untuk cuba bebaskan tahanan, sekiranya betul dia cuba bebaskan tahanan immigration itu, tidak melibatkan apa-apa urusan rasuah dalam kes itu, maka bila menteri ungkitkan saya telah dapat tahu ada rasuah, itu isu berasingan dan menteri salah untuk mencampur adukkan isu itu dengan kes wanita dari China itu. Itu kes berasingan, itu immigration dan rasuah immigration. So persoalan timbul, adakah menteri telah mencampur adukkan dua isu berasingan dengan cara yang salah untuk cuba selamatkan diri? Ya, maknanya dia tahu immigration terlibat rasuah, atau dia ada maklumat immigration terlibat rasuah, tetapi ianya bukan berkaitan dengan isu perempuan yang masuk itu, tetapi apabila kejadian kecoh bongkar, dia campur adukkan seolah-olah dalam kes wanita itu melibatkan rasuah 3,000. Ha, jika menteri telah campur adukkan, menteri ini telah melakukan satu lagi jenayah tambahan, iaitu menipu, mengelirukan pihak awam, pihak berkuasa dan juga immigration, memfitnah immigration. Sebab kalau saya ada maklumat immigration melakukan rasuah, itu berasingan. Persoalannya, adakah dalam kes wanita itu menteri tahu ada rasuah berlaku? Faham tak? Okey. So, bagi orang awam, ada yang tak minat isu menteri ni. Dia nak tahu immigration rasuah. Ya, kita pun dah lama dengar. Dari bertahun-tahun saya dah dengar. Saya ada maklumat ini. Maklumat ni kita boleh dapat macam-macam versi. Selagi kita tak lihat dengan mata sendiri, kita ianya tetap maklumat. Tapi saya setuju, kalau immigration terlibat rasuah, nak siasat-siasat. Tetapi itu berasingan. Menteri salah guna kuasa, menteri telah melangkaui batas dia, itu kes berasingan. Mungkin some people are not interested, itu masing-masing. Tapi saya kira ramai di kalangan rakyat memang minat untuk mengetahui apakah tindakan kerajaan bagi menteri yang salah guna kuasa. Kita lihat dari respon netizen, kita tahu rakyat cukup minat. What is the tindakan kerajaan sekiranya menteri telah salah guna kuasa? Dan dari faktor sejarah, dari sejarah saya lihat kerajaan-kerajaan terdahulu mahupun kerajaan ini, rakyat amat sensitif isu salah guna kuasa. So maybe some are interested, some are not interested. Saya minat.
So adakah menteri salah guna kuasa dan dia ada maklumat am mengenai immigration melakukan rasuah? Tetapi apabila kantoi dalam isu ni, dia cepat-cepat kaitkan benda tu dengan kes wanita dari China yang ditahan immigration. Itu kita nak tahu. Sebab itu saya sarankan lagi sekali, kita perlu lakukan siasatan atau discovery untuk kumpul maklumat. Macam hari ini contohnya, menteri itu akan ke SPRM untuk beri maklumat. Bagus. Supaya SPRM sekarang boleh pastikan adakah menteri itu ada maklumat am mengenai immigration dan rasuah, atau adakah menteri itu ada maklumat khusus berkenaan dengan rasuah melibatkan immigration dan wanita dari China yang dilaporkan oleh media di mana menteri telah pergi ke airport untuk cuba lepaskan dia. SPRM kena pastikanlah mana satu. SPRM kena pastikan adakah menteri telah memfitnah pegawai immigration dalam kes wanita China itu. Kerana menurut laporan pegawai immigration itu, ianya fitnah. Menteri itu terus bercakap je, awak ada rasuah 3,000. Okey. So itu anda perlu jelas. Sebab itu saya katakan ada 3 isu berasingan. Ada saling berkait, ada yang tidak berkait. Jika isu rasuah immigration secara am, ia tidak berkait, ia isu berasingan. Tetapi jika isu rasuah immigration dalam kes wanita dari China yang dilaporkan oleh media tu, itu isu berkait. Dan ketiga, isu kecoh. Ya. Dan seterusnya, satu lagi isu pokok yang perlu ditangani adalah salah guna kuasa. Jika menteri dah pergi 2-3 kali, dan ini adalah atas pengakuan menteri itu sendiri. Jadi jika anda dah tahu ada rasuah dan anda berani memberitahu itulah sebabnya saya telah pergi, persoalannya mengapa anda mengambil tindakan mengambil perkara ini di tangan sendiri dan pergi 2-3 kali melangkaui batas, sebab immigration bukan di bawah bidang kuasa anda, dan tidak melaporkannya kepada KDN, tidak melaporkannya kepada polis, dan tidak melaporkannya kepada SPRM. Kerana undang-undang negara ni, jika anda ada maklumat dan anda menyelindunginya daripada pihak berkuasa, anda telah lakukan jenayah. Dan oleh kerana anda tidak melangkaui batas dan berurusan dengan immigration dengan cara yang tidak sepatutnya, kerana anda perlu sebenarnya melalui KDN, anda juga telah melangkaui batas salah guna kuasa. Ya? Dan bila anda mengugut pegawai itu, andai kata benar laporan pegawai immigration, anda telah lakukan satu jenayah. Dan pelbagai perkara lagi yang mungkin melibatkan jenayah, termasuk jenayah sekiranya anda telah memfitnah pegawai immigration, kononnya dia terima rasuah 3,000, sedangkan mungkin itu maklumat am yang anda ada berhubung immigration. So pendek katalah, rakyat kena pastikan bahawa anda faham isu-isu yang relevan kepada isu wanita itu dan isu-isu berbangkit. Dalam sini saya lihat ada 3 isu. Isu kecoh, isu betul ke pegawai immigration dalam kes wanita dari China yang dimaksudkan dalam laporan Bebas News tu terlibat rasuah, itu isu kedua. Dan isu ketiga adalah kelakuan rasuah di kalangan orang-orang immigration secara am. You have to be objective. Dan kita tidak boleh beremosi. Saya hanya nak tahu itu, saya tak mau tahu ini. Itu terpulang pada masing-masing. Tetapi saya kira secara am rakyat nak tahu. Okey, babak salah guna kuasa ni rakyat nak tahu. Dan rakyat sensitif. Saya sensitif. Sebab kerajaan Anwar ni, dia datang dengan a very tall order. Kita boleh lakukan terbaik. Semua kerajaan terdahulu dikutuk. Kerajaan terdahulu penyakau. Ini, itu. Tak betul. Ya. Bila dia masuk, benda ni terjadi, saya sensitif. Saya bukannya bias menentang menteri ini, tetapi saya lihat ada sesuatu yang tak kena. Dan saya amat sedih bila Anthony Lok boleh beri maklumat yang palsu atau tidak tepat. Dan buka mulut belum sampai masanya. Jadi gambaran diberikan ialah ada percubaan untuk melindungi menteri itu.
Jika Anthony Locke bertanggungjawab, kunci mulut atau kalau nak cakap, cakap, we are in the process of obtaining information dan beri update. Apakah langkah telah dilakukan? Adakah jawatan kuasa ditubuhkan? Siapa yang telah dihubungi untuk mendapatkan maklumat? How are you going to go about get obtaining the information? Beri nasihat kepada rakyat. Apa yang telah saya ceritakan ini, anda ceritakan kepada rakyat. Itu boleh anda buka mulut baru betul. So daripada respons Anthony Locke, kita hanya lebih keliru. Sebab anda memberi gambaran menteri, anda dah jadi menteri, anda boleh lakukan what the hell you want dalam airport. Itu gambaran yang diberikan. Itu salah. Okay, so you have to understand this is a very serious matter. Amat, amat serious. Mungkin ada orang yang nampak, mungkin ada orang tak nampak. Ini melibatkan pintu masuk negara, ini perkara yang cukup serius. Tetapi jangan keliru. Ada dua, tiga isu berasingan. Ada orang kata, kami dah dengar lama immigration terlibat rasuah dan sebagainya. Yes, that is a separate issue. Jika benar, saya syorkan disiasat. Saya setuju. Isu kedua, adakah dalam kes wanita dari China itu, Tiong telah memberi maklumat betul, iaitu terlibat ada berlaku rasuah 3,000, atau Tiong telah mencampur adukkan dua isu yang saling tidak berkait, iaitu dia ada maklumat am berkenaan dengan rasuah dan immigration tetapi dia terfitnah pegawai itu, kononnya pegawai itu ambil 3,000. Itu salah Tiong, salah menteri. Dan yang ketiga, adakah menteri telah buat kecoh? Kerana menteri sekalipun dia tidak boleh membuat sesuka hati. Bila dia masuk airport, dia perlu berurusan dengan immigration dengan cara yang hormat, ikut protokol KLIA, ikut protokol immigration, dan hormati pegawai immigration. Dan perlu ingat, immigration bukan di bawah bidang kuasa dia. Dia perlu berurusan dengan KDN, dengan Saifuddin Nasution, sekiranya dia rasakan ada sesuatu yang tidak kena. Inilah caranya anda melihat isu kecoh di KLIA secara objektif. So, sebelum saya tamatkan siaran ini, saya tidak melihat apa-apa yang tidak kena dengan laporan Bebas News. Laporan is laporan. Sekarang kita perlu siasatan. Jika laporan itu telah memfitnah, maka boleh dimulakan siasatan terhadap Bebas News dan diambil tindakan. Itulah caranya. Baik, sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.